Dalam masa sama, Kin Sui memburu khidmat sekurang-kurangnya 2 pemain tempatan baharu. Mereka bakal menyertai barisan 5 pemain tempatan berkualiti yang berjaya dipikat skuad Sang Badak sebelum ini. Saya telah menandatangani Darren Lock, Irfan Zakaria, Jeffrey Kumaran, Daniel Hakim dan masih lagi berbincang dengan seorang ataupun dua pemain tempatan. Selain menyambung kontrak Pat Isu termasuk Sadir Ramdhani.